Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Jumpa lagi hari ni. Hari ni cadangnya nak pergi laut pagi. Ingat nak turun mukat lah kan. Tapi dah masalah Teluk Kumbang tu, parit tu jadi masalah macam mana. Tak tahu lepas call ada masalah tinggi rendah macam mana. Tak tahu lepas kata panggil mai tengok. Lepas nak buat tak berani, takut sekejap jadi kot lain kan. Lah ni kita jadi tergendala kan ni kerja kan. Jadi tak apalah. Lah ni saya pun siap-siap dah. Kita pergi ke laut pula. Kita pergi Teluk Kumbang, kita tengok apa masalah dah. Lepas kata longkang tu belakang rendah, depan tinggi dah macam mana, saya tak tahulah. Tak apalah, kita tengok dulu satgi. Sebab mereka pun tak boleh buat kemarin, mereka suruh main kemarin. Jadi saya ada kat laut kan, tak boleh buat apalah. Hari ni ada masa ni, kena pergi tengok lah. Nak kena pergi settle sana dulu. Mereka nak kena bagi habis kat dulu. Lama dulu lah. Kita ingat settle lah kita boleh buat kerja kita, tapi tak boleh buat lagi. Apalah, kita pergi pantau tengok macam mana, apa kan, lepas nak adjust apa kan. Lepas tu dah settle tu, baru kita buat kerja laut macam biasa lah. Okay lah ni, enjin pun dah panas lah. Jom kita pelan-pelan pergi Teluk Kumbang. Sampai dah. Jom kita tengok apa masalah tu yang lepas call semalam tu. Apa yang tak boleh lepas buat apa semua kan. Jom kita pergi tengok. Hari ni patut kita boleh keluar ke laut lah. Tapi dah masalah longan longkang tu kan. Jadi kita kena pergi pantau lah apa yang masalah dia tu kan. Jom kita tengok. Jadi dia kena pecah. Longkang ni dia kena pecah. Dengan orang kerja tadi. Orang kerja tu kata kita nak buat longkang di belah sana. Sana dia masuk sana kan. Jadi ayak jadi belakang ni tanah rendah. Ayak tak boleh keluar ke depan. Depan tanah tinggi. Jadi kita kena buat pakai longkang, pakai paip. Longkang pakai paip untuk keluar ke sini. Ke belakang sana. Sana longkang tu. Dalam longkang tu. Jadi kita buat paip ni, paip 9 inci ni. Di sana tapi kita ada buat manhole lah. Dia punya apa tu, untuk betok kan, untuk manhole dia untuk kelam apa tu, tersumbat kita jolok kan. Tanah satu tu sana satu. Jadi paip 9 inci kan duduk dalam tu. Jadi longkang paip 9 inci duduk dalam tanah lah. Jadi sini L satu sini. Settle lah masalah. Sebab masalah dia belakang tanah rumah belakang ni tanah rendah. Rumah depan tanah tinggi. Okey lah, ni masalah semua dah settle lah. Jadi kita boleh buat kerja kita lah. Kita boleh buat kerja kita dah. Lagi tak settle ni, lagi tu kita tak boleh buat kerja. Kita tak boleh buat kerja kan. Lah ni kita dah boleh buat kerja kita dah. Kita dah boleh pergi ke laut dah. Nak pergi ke laut pun susah hati tengok benda tak siap lagi kan. Jadi benda ni nampak tu. Ayak tak pergi. Ayak takum. Jadi sana tinggi. Sana tinggi bawah ayak tak pergi. Buatlah. Bagi mereka settle lah. Kita dah settle semua. Opolik. Kita dah bagi barang yang kita beli. Mereka buat lah. Dah tunggu siap lah, tunggu siap. Lah ni longkang tu dah settle dah tadi. Kira kita dah bincang dah dengan orang nak buat tu. Orang yang kita upah tu, kita suruh dia beli barang. Paik 9 inci tu suruh dia buat lah semua. Kira apa yang masalah tu semua dia buat lah. Sebab masalah dia tanah belah depan ni tinggi, belah sana belah belakang rendah. Jadi kena keluar ke belakang ke ayang. Jadi benda tu tak apa, bagi dia settle lah. Jadi benda ni jangan ganggu kita dah. Kita nak buat kerja kita ni. Bila ni macam hari ni kan tak. Jadi masalah ni kita tak boleh buat kerja. Tak boleh nak keluar ke laut apa semua kan. Start esok ni kita boleh keluar ke laut lah. Kita keluar macam biasa lah. Tengok keadaan esok kita keluar mukat ke ataupun mengai. Tapi mengai tak boleh lah. Ayak dah laju dah. Lah ni dengar kata PM dah bagi mengai keluar trip kan. Keluar trip bulan 7 kita keluar trip mengai. Nak tengok siapa bangau, kau tekong bangau, kau kan semua bangau. Baiklah, kita jumpa esok punya video pula lah. InsyaAllah, dan sekiranya video, jangan lupa subscribe di channel. Bye, jumpa.